Okay guys, apa khabar? Selamat kembali ke channel kereta yang paling viral pada tahun 2023. Kita nak tengok kereta yang sangat-sangat unik, sangat-sangat rare. Ini ialah Audi RS3 sedan. So, jom. Kita tengok daripada depan dulu. Fui. Tengok. Dengan perlahan. Ini ialah sebuah kereta yang sangat-sangat jarang kita akan jumpa. Sebab dua sebab. Pertama ialah kau takkan jumpa kereta yang warna macam ni. Kedua ialah kau takkan jumpa kereta spek macam ni. Memang rare. Memang rare. So RS3. Tengok. Itu cantik sekali. Saya memang sukalah warna ni. Pada korang saya tak tahu, bagi komen sama ada korang suka atau tidak. Tengok dia punya rim. Memang gila. Tengok banyak ada air vent semua. Memang gila. Tayar pun dia orang dah buat drifting ke apa ke. Tengok tayar pun dah hancur. Tengok depan ni. Ini ialah depan dia. RS3 dengan begitu cantik sekali. Datang dengan banyak-banyak parts gloss black. Kau nampak dia punya ni 3D boy. Memang gila ni. And then warna ni dinamakan Kalani Green. Kalani Green. Dia punya ada radiator di belah kiri. Saya rasa ada 2-3 lah. Memang cantik. Ini ialah spek baru. Spek baru. Dekat Kalis ataupun Muda, ada orang yang masukkan spek lama. Warna ni juga. Warna ni juga. So sebelum apa-apa, kita cakap pasal spek dia lah. Ini ialah Audi RS3 sedan. 2.5 TFSI Quattro. Dia punya power 400 PS. 500 Nm torque. Harga harga antara ni ke inilah. Bergantung pada apa ni, kadar tukaran mata wang asing. Gearbox dia ialah 7-speed Astronic. 0 to 100, 3.8 seconds. Top speed 250. Dan fuel tank 55 liters. Ini ialah Quattro. Permanent all-wheel drive. Datang dengan tayar 19 inci Y-spoke. McPherson strut. Fine Napa leather. Dia punya warranty ialah 5 years unlimited mileage. Dan 3 years free maintenance. 5 years roadside assistance. Dia punya, dari segi keselamatan, dia ada 6 airbag. 2 depan, 2 tepi dan 2 curtain. Ada anti-theft wheel book. Kau tengok dia punya rim. Rim ni memang mahal. Pernah dengar banyak orang curi rim Volvo yang cantik-cantik tu dulu. Dia ada lane departure warning. Dia ada TPMS. Kalau exterior, dia datang dengan black appearance package. Dia ada matrix LED headlamps. Dynamic light design, rear spoiler. Brake calipers painted in red. Tapi yang ni black. Dalaman ialah fine Napa leather, honeycomb stitching. Di ada carbon atlas structure. Dan kalau kita tengok teknologi, dia ada Audi smartphone virtual cockpit, RS5 sport exhaust system, adaptive suspension, BNO sound system with 3D sound, ada heads up display. Dan sebelah comfort dia ada 12 way lumbar support front seat lah. So progressive steering. So kalau kita tengok daripada bahagian sisi kereta ni, bahagian sisi dia memang garang. Kita tengok daripada sini. Kau nampak dekat tepi ni dia ada air vent satu. Dan dengan air vent ni, dia punya body lain sikit tau. And then dia punya rim dengan Y-spoke. Ini ialah rim dia, tengok. Tayar Bridgestone. Tayar Bridgestone agak lembut sikit. So masa kalau dia orang bawa cepat, dia buat drifting, dia buat donut, buat apa, boleh nampak dia punya wear and tear of the tayar. Dekat tepi ni ada carbon. Tengok carbon. So kalau saya datang daripada tepi, kita nak cuba cuba buat lain sikit. Selalu buat video dengan cara boring tu, memanglah boring. Okey, ni depan dia nampak. Kita masuk ke depan. Dan ini dia punya shoulder line, tengok. Dengan carbon wing mirror, dia punya shoulder line begitu kuat sekali.
begitu macho dan sadu sampai ke belakang. So dia punya shoulder line sampai ke belakang. Di sini ada satu line yang macam ada macam tak ada. Boleh nampak? And then dekat belakang pun cantik. Dia ada banyak garisan-garisan yang tersembunyi, tersembunyi. Saya ke sebelah sana lah. Sebab sebelah sana lebih terang. Ah, nampak? Cih. So dia ada garisan-garisan seperti ini daripada bawah naik ke sini, masuk ke dalam dia punya lampu dah. Lampu, and then continues here and then goes to the back. Very nice. Kalau kita tengok kat belakang, saya dah tak boleh dah, maksima dah. Dia punya bumper. Bumper dia datang dengan gloss black. Dan dia punya diffuser biasa je. Tapi dalam warna gloss black juga. Diffuser warna gloss black. Ada dua exhaust, corong exhaust. Ini yang benar yang benar. Ini pun benar. Sebelah sini pun benar. So nampak? Dia punya reflector dan dia punya sonar di sebelah kanan. So kalau daripada belakang, kita nampak. Cih, memang garam. Tengok tak boleh tahan lah. And then kau nampak dia punya lip. Tengok dia punya lip, carbon fiber. Carbon fiber, dia ada satu corak indentasi masuk dan keluar. Cih, cantik, memang cantik. Bumbung dia ialah warna hitam. Dan dia ada, ini bukan panggil shark fin dah. Shark fin ke? Saya tak tahulah. Siapa tahu, bagi komen sikit. So kalau tengok daripada bahagian tepi, boleh nampak ada garisan lagi tak? Daripada sini, ada garisan tersembunyi naik ke atas. There's a hidden line, can you see? From the rear wheel arch into the door, the rear door, and then it disappears. Very nice. And then down here, there's an indentation into the door. Very, very classy. And at the bottom, you get the gloss black skirting lah. Ada skirting separa warna hitam. Gloss black So, dia punya styling design sangat-sangat tersembunyi, tersirat. Design garisan-garisan dia semua tersirat, memang geram. Nampak tak boleh tahan. Lampu dia, tengok dia punya corak-corak lampu. Saya belum buka. Nanti saya buka. Saya ada kunci. Nanti saya buka. Memang cantik logo RS3. Saya boleh cakap 2 hari pasal kereta ni. Tak habis. Okay. Dekat sebelah sini pun ada nampak. Cik, kereta mahal macam tu. Kereta mahal macam tu. So, ini profil kereta daripada atas. Oh, gila betul lah. So, jom. Kita nak pergi. Saya nak start kereta sikit. Nak buka lampu je. Buka lampu je. Kali pertama saya nampak dalam Kali pertama saya tengok dalaman dia. Dia punya seat. Dengan dia punya stitching warna hijau. Dengan, ada rambut. And then ada highlight warna hijau. Memang gila lah. Okay, sekejap saya buka lampu. Tengok lampu dia. Memang comel, cantik dan garang. Semua sekali Ada comel, ada cantik. Dia punya DRL. Sekarang kau nampak daripada mata kamera dia akan berkelip-kelip. Tapi bila tengok dengan mata anda, tak, dia tak kelip. Datang dengan projection. Ini bukan projection, ini ialah matrix LED headlamps. Jangan main-main. Memang best ni. Kita tengok belakang pula. Saya tunjuk muka. Dua-dua belah. Nampak? Macam ni dia panggil kereta. Siapa suruh kita miskin kan? Kalau kaya, beli terus. Jangan banyak cakap lagi. Okay, belakang dia macam ni. LED. Boleh nampak? Rupa LED dia. Boleh tahan? Ini ialah design language Audi lah. So tengok saya nak tunjuk kenapa kereta mahal. Mahal. Kau nampak getah yang ni? Kereta murah tak ada. Tak ada getah yang ni. Kau tengok lagi sekali.
Dia ada lagi satu getah keliling kereta. So bila kau tutup pintu, getah ni dah kedap bunyi. Lagi satu. Apa tak kedap? Getah on getah. And then yang ni pun satu. Ni lagi satu getah. Nampak tak? So kenapa masa kita duduk kereta mahal-mahal, dalam dia senyap sunyi sepi. Sebab dia punya getah tiga layer. Tiga lapisan. Okey, aku tutup radio sekejap. Mana dia punya? Ya, yeah, yang ni. Ya, yeah, dah. Okey, so kita tengok pintu. Ada warna hijau ni. Ini ialah macam ini soft PU tapi ada keras sikit. Keras sikit tapi masih material PU lah. Ini bawah dekat ni hard plastik lah. Hard plastik. Pintu dia tengok. Dia punya handle pintu lain lain macam sikit. Macam nombor 7 lah. Then lock unlock. Dekat sini ada garnish setting chrome tapi ada ambient lighting nampak. Gelap sikit nampak lah. Memory seat ada dua je. Kau dengan isteri kau. Jangan main skandal tak boleh. Kereta ni tak benarkan skandal. Ini ialah Alcantara. Kat bawah ni macam soft PU. And then anda dapat stitching warna hijau lah. Dia punya butang ada garnish warna setting chrome sikit. Ini untuk adjustment. And then anda dapat B&O punya sound system. Dan ini tempat buka boot. Kat bawah semuanya ialah hard plastik lah. RS3 ya, logo RS3. Biasa kereta RS3 saya bagi sikit perspektif. Kereta yang lama seperti kereta 2015-2016 kurang-kurang pun nak 290,000. Dengar betul-betul. Sebab tu kereta baru, yang ni kita semua baru. Harga dia dua kali ganda lah. Dan ini kereta mungkin tahun ini ataupun tahun lepas. So tengok dia punya electric seats. Ada lumbar support. Ada tyre support. Tyre support dia manual ke? Ya, yeah, manual. So ini kereta tyre support manual. Dia punya leather lain sikit. Audi punya leather. Rasa dia memang sangat lembut. Audi. Ini ialah styling Audi. Tapi dia punya stitching warna hijau. Memang rasa nak hari raya dah. Dia punya highlight sebelah sini warna hijau. And then ada logo RS. Ada shoulder support, side support, side booster, sorry. Dan dekat bawah. So ini pemandangan kopi anda. Cantik gila berseri. Semua dengan ada garnish warna hijau. So kereta ni kalau orang yang suka warna hijau, saya bagi sikit pengetahuan tentang dia punya steering dah rendah. Tengok sekejap. Ada carpet RS, sports pedal. Okey, aku masuk. Aku cerita nanti, tak betul. Okey, saya sebab dia naikkan steering lah. Orang yang sebelum ni. Orang yang sebelum ni naikkan steering. Manual lah. Dia punya steering naik manual. Okey. Dah. Saya dah masuk. Okey. Yang pertama ialah saya nak ceritakan kenapa warna hijau Orang yang beli kereta warna hijau biasanya ialah dari golongan pintar. Genius. Itu satu. Kedua. Nampak? Ada aircon lah. Dia punya meter. Meter dia clear, boy. Sangat-sangat jelas dalam HD. Dan kau tengok steering Alcantara. Center marking. Dan dia punya steering ialah flat bottom sikit. Flat bottom, RS. So, di sini kita ada multifunction. Di sebelah sini untuk control radio. Hands-free. Ini ialah untuk dia punya infotainment. Kau tengok dia punya pedal shifter. Pui, cantik ni. Ini pedal shifter Ada dua. Cantik. So, aircon. Kita tengok dashboard daripada atas. Oh, yang ni soft. Yang ni soft. Soft touch. Tengok. Tengok tangan saya. Boleh nampak? Soft touch. Yang ni pun sama. Soft touch. Lepas tu yang ni sama. So, yang ni hard plastic. Hard plastic. Ada garnish warna hijau. Ada gloss black. Yang ini macam carbon fiber tapi dia bukan. Dia punya rasa lain sikit. Seolah-olah macam tapi bukan lah. Dan dah nak keluar ke kereta ni? Orang dah beli ya, dia nak masuk number plate. Dan dia punya infotainment di sebelah sini pun cantik, kita tengok.
untuk HFM. Dan kita try. Kita cuba sound system lah. Tak betul. Kejap aku tukar dia punya setting. Okey. Okey, ini baru B&O. Tadi dia punya stereo, radio tu bukan apa nama? Bukan stereo. Dekat bawah semua hitam eh. Black on black on black sebab ini ialah kereta RS. Kita dapat yang ini untuk look at the screen. Aku pegang eh. Boleh nampak? Oh. Boleh main macam ni. Bagus ni. Sedap. dia punya gear memang pelik lah. Tengok, gear kecil je. Lebih kecil daripada 911 punya gear. Volkswagen GTI punya gear. Memang lain. And then start stop warna merah. Ring warna merah. Lepas tu anda dapat Audi punya ashtray. Kalau tak mahu, boleh tepikan. Ada cup holder. Kalau tak mahu, boleh tepikan. Dia ada spring. Dia ada spring. Bagus je. So, kalau nak letak balik. Electronic parking brake. Tak ada auto hold eh. Yang merokok boleh pakai yang ni. Lighter. Ada tempat letak barang. Ini dia punya center console. Rendah sedikit. Tapi knowing Audi. Dia boleh naikkan. So kita boleh rest tangan. Dengan selesa. Kat dalam tak ada apa-apa pun. Dekat depan eh. Ada USB-C 2. Ada ambient lighting. Ada drive select. Dia punya auto start stop. Parking sonar. Ini dia punya apa nama? HVAC control. Dan ini dia punya infotainment lah. So kalau kita tengok material yang ni macam rupa dia macam apa nama? Macam carbon fiber. Dia sampai ke sana tau. So sana dia rasa matte. So dia takkan makan cap jari, tengok. Tak ada cap jari. Kalau kat gloss black atas, nampak cap jari saya. Weh, jangan. Nanti orang guna cap jari saya, mahal. Okay, dia punya headliner warna hitam. Biasalah. Material biasa. Kat ini dia punya sunshade pun warna hitam. Material biasa juga. Dan ada lampu putih. Nampak lampu putih? Dekat sini. Mana lampu? Oh, lampu putih juga. Tekan kat belakang. Tapi lampu kat depan. Okey, tutup. Dah, hilang. So, dekat driver. Driver pun ada lampu putih. Kalau jangan lupa. Nampak. Oi, Superman. Jangan main-main. Sebab tu kita akan jadi channel yang paling viral tahun 2023. Sila support kita. Tekan like, share, subscribe dan kongsilah. Kongsi video kita dengan kawan-kawan, rakan-rakan. Dia punya rearview mirror frameless. Dia punya bentuk memang lain daripada yang lain. So, terima kasih banyak. Ada sound system dekat depan. Dia punya stereo, speakers, tweeter semua ada. Yang ini untuk apa saya tak tahu. Boleh tanya Abang Audi. Ada heads up display, nampak? Dia punya tempat heads up display. Saya nak tengok. Nampak? Nampak heads up display kosong. Kosong dengan apa? Nanti aku zoom. Kosong dengan lane keep assist. Bagus ni. Okey, balik. So, itu saja untuk bahagian depan. Kalau dari segi duduk saya orang yang badan besar sikit. Tapi duduk dengan begitu selesa. Tengok. Badan tak akan sway ke kiri ke kanan. Sebab dia punya shoulder bolster bagus. Orang badan besar macam saya, 100 kilo boleh. Masih boleh duduk dengan selesa. Dia punya driving position memang best. Alcantara, steering wheel memang best. So duduk, pemandangan kita saya tunjukkan. This is your view. Kalau nak main POV lah. Ini POV. Ini level mata saya. Apa yang saya nampak. Saya lebih tinggi sikit. So sebenarnya boleh turunkan seat. Boleh rendahkan sikit. Kalau nak. Kalau anda nak rasa macam duduk SUV. Buat seat macam ni lah. Jadilah. So memang best. Dia punya door handle memang unik lah. Unik.
So dia kata apa? Switch off ignition. So kita offkan sikit. So dah off, ini dia. Dah, itu saja. Audi Sport, bye bye. Okay. Parking mode. Kita ke belakang eh. Kita ke belakang. Eh, aku dah buka dia punya boot tanpa disedari. Okay, tak apa. Kita tengok kat tepi kereta dia ada datang dengan night package semua tengok. Hui, gelap. Semua tak ada chrome eh. Saya memang sukalah. Kalau ada chrome dia akan ada watermark. Yang macam ni lebih bagus. Tapi ada cap jari. Dia punya bumbung ialah hitam saja. Dia bukan carbon fiber. Kalau carbon fiber lah baru rancak kan. Dekat depan ada sensor satu eh. Sensor sebiji. Dan ini dia punya heads up display. Boleh nampak. Dia ada bagi Audi punya dashcam. Kereta dah sampai harga macam ni, kita tak bagi dashcam, ketuk kepala dia. Tengok kat belakang sama juga. Ini rupa belakang dia. Pintu belakang. So kat belakang dia dah tinted gelap ni. Tengok eh. Gelap. Biasa. Gelap. Biasa. So kalau kat tengah-tengah kau nampak lah. Antara gelap dengan biasa. Ini ialah plastik. Saya kecewa sikit. Dia plastik lah. Yang ini satin chrome. Dia punya door handle cantik. Alcantara. Soft PU. Garnish. Stitching warna hitam. Warna hitam lah. Warna hijau. BNO. Speaker. Very nice. Tapi kat belakang tak ada RS punya door. Door seal atau scuff plate. So ini. Seat dia tengok. Seat Audi memang lembut. Ada corak-corak RS. Tapi tak ada logo RS lah. So kat belakang tak ada logo RS. Dekat atas ada lampu 2 biji. Kalau kita tengok macam ni, dia punya seat kat depan cantik lah. Memang tak boleh tahan. Ada 2 USB-C. Tapi tak ada apa nama tu, tak ada. Dia ada temperature control secara manual eh. Tapi anda tak boleh control fan speed lah. Kat belakang ada jaring. Dan tengok tempat duduk pun menjunam sikit. Kalau saya letak secara macam ni, tempat duduk menjunam sikit. So anda duduk dengan agak selesa. Saya nak cuba. Kalau saya duduk kat depan. Oh. Bolehkah saya duduk kat belakang? Okey, boleh. Saya boleh duduk ada satu genggaman kalau boleh nampak. Dan kalau kepala, kepala sempit sikit. Kepala ngam-ngam dah sampai dah. Tak ada level, tak ada apa-apa lagi. Kalau kereta naik, entak gedegung. Mesti kena, kepala hancur. Tapi duduk agak tegak lah. Walaupun dia ada indentasi, untuk saya lah. Saya 6 feet, 6 kaki. So ada indentasi sikit. Aku nak tunjuk. Baru aku nampak dia punya seat belt. Ada warna hijau kat tepi. So pada orang yang suka warna hijau, inilah kereta anda. Kereta hijau. Tengok belakang pun sama. Ada seat belt warna hijau eh. Highlight warna hijau. So kat sini anda boleh naikkan seat belt. Isteri pertama, isteri kedua. Dua je. Oh, aku ingatkan ada 3. 1, 2. Tiga. Ada 3 level lah. Ada airbag eh. So pemenangan cockpit anda, Audi sudah menaikkan taraf semua main teknologi. Di mana, tengok. So kalau buka skrin semua memang cantik lah. Cantik. Saya mistake lah. Saya dah pergi tutupkan. Kalau boleh buka, aku cuba eh. Dari belakang boleh. Aku nak tunjuk skrin pada korang. Sekejap. Minta bersabar. Okey. Nampak ada skrin. Fui. Cantik boy. So pemandangan kopi anda. Macam mana ni? Terang sikit. Ini yang paling terang lah. Paling best dah. Yang saya boleh buat dengan kamera saya. Cantik tengok. Modern. Begitu. Ke depan. Skrinnya begitu jelas. So memang best lah. Dengan sports pedal, tempat duduk, Audi.
Oi, gila boy. Kat tepi. Kalau malam ambient lighting, kalau ada ambient lighting kat tepi ni. Yang ni pun ada. Kalau ada ambient lighting, lagi best. Eh, ada tau, dia ada. Tapi kita terang sangat tak nampak. Tak nampak. So, kita tengok boot pula, jom. Okey, ini ialah dia punya boot. Kita nak buka. Apa rasa? Eh, tak ada power boot ke? Oh, maaf. Ini kita sport, tak ada power boot. Ada insulasi kat belakang, cantik. Ada triangle, safety triangle. Dan dia punya, tengok kaki dia dibalut dengan baik. Cantik, rapi dan seksi. Kat tepi, semua ada insulasi. Eh, ada insulasi. Kat sini ada 12-volt soket. Kau nak masukkan vacuum cleaner, boleh. Dia ada netting, ada hook. So, korang kalau nak bawa barang, takut barang tu lari kan? Ada netting. So, ada netting saya tak boleh buka lah. Tak boleh intik lah. Macam mana ni? Cuba sikit. Ah, boleh, boleh. Nasib korang beri. Oh, bateri kat belakang. So, ini kerja Audi eh. Audi. Dia ada satu hook. Tengok eh. Orang engineer Audi memang pandai lah. Tengok. Tak payah pakai tangan, nampak? Tangan ada. Barang naik. So, ada tire repair kit, dia ada bateri kat sini. Ada sikit tempat-tempat barang korang nak seludup chewing gum masuk Singapura boleh. Tapi at your own risk. Jangan kata aku yang bagi cadangan. Hey, Audi baru sampai. Audi apa tu? Aku rasa Audi yang rare. Kau tengok dia punya rim. Aku zoom. Aku zoom. Kau tengok dia punya rim. Eh, macam Porsche Cayenne punya rim lah. Tengok, oi, gila boy. Gila. Cantik. Okey, balik. Kembali kepada RS3. RS3 pun dah susah. Tengok dia punya hook. Bagus, pandai. Eh, sorry. Salah tekan. Okey, so, baguslah. Ada netting. So, korang tahu macam mana nak pakai netting. Dan kita ni tak ada power boot. So, very nice. Audi RS3 sedan. Sedan. Aku rasa dia kereta yang sangat-sangat rare lah. Saya tak pernah jumpa. Ini lagi spek baru. Lagi tak pernah jumpa. Saya pernah nampak satu spek lama. Warna hijau juga yang macam ni. Tapi dia ialah generasi yang lama. So, tengok dia punya air breather. Hei, gila. Gila, boy. Tengok dia punya line kat depan. Dekat atas. Lain atas enjin tu memang cantik gila lah. So kat bawah kau tengok dia punya muka. Inilah muka baru, muka yang lama dia punya. Dia punya garis yang ni warna hijau ni bukan serong. Yang hijau ni menegak. So ini ialah latest lah. So lagi satu aku nak bagi tahu kenapa kau kena beli kereta ni. Kereta ni 0 to 100 3.8 seconds. Kalau kau beli Mercedes AMG A45 0 to 100, 3.9 seconds. Ha, dia kalah. Ha, kalau kau kena menang Mercedes AMG A45 kat lampu merah, kau pakai kereta ni. Kau depan sikit je. Ini kaliper dia. Kaliper dia. Saya tak tunjuk tadi. Kaliper RS. Kaliper RS warna hitam. Tapi dalam brosur dia kata warna merah. Ha, so memang cantik lah. So jumpa lagi di video akan datang. Kita nak review A3 yang biasa. Ini dia. Dengan A5 Sportback. Saya dah review dah itu. So, ini dia. A3 yang biasa. Kalau kita tengok spek biasa. Biasa-biasa je lah. Apa pun tak ada. Semua matte black. Rim boring. Tak ada skirting. Bumbung pun warna yang sama. Tak ada lip carbon fiber. Baik beli A RS3. Kalau anda mampu lah. Okey, jumpa lagi. Jangan lupa tekan loceng. Bye. Saya lupa eh. Ini ialah kunci dia. Rupa kunci dia nampak. Rupa kunci dia ada perkataan RS.